First blood. First blood. First blood. First blood. First blood. Assalamualaikum and hello guys, welcome back to my channel Syahrul Sani. So pada video kali ini kita akan spin Fed Wheel terbaru guys, eh? Moonlight Ballad Kingfisher guys. So korang boleh tengok dekat sini, dia punya Kingfisher dia magazine tambah 2, damage tambah 1, reload speed kurang 1 guys. Lepas tu Desert Eagle pun ada, Desert Eagle baru, Desert Eagle Moonlight Ballad. Okay guys, so jom kita tengok dulu. Okay, so dekat sini ada dua benda yang aku dah owned. Jom kita tengok dekat Desert Eagle ni, apa je punya atribut. Okay, rate of fire, akurasi, kekurangannya magazine. Magazine lah peluru kan, eh. Okay, so dekat sini reload speed kurang. Tapi yang ni adalah salah satu, bukan salah satu, First skin senjata yang aku ada lah, Kingfisher ni. Okay guys, so jom kita pangkah. Okay, pangkah. Pangkah lagi. Okay guys, so jom kita claim hadiah daripada orang yang memberi. Okay, Fun FF, next reviewkan saya, insyaAllah. Sebab ramai sangat guys yang suruh review. Okay, HRMU Elite, Fikri YT, Road to 100 subs, ada giveaway 5 orang. Jangan lupa subscribe kan, untuk korang join giveaway. LTA Skin, okay. Dia PSG Captain, selamat tahun baru, selamat tahun baru LTA Skin. Okay, Dan, Dan pula, Ken GRU, weng, naik motor. Fun FF, nah abang handsome, okay thank you. Fun FF lagi, CEO Batu, kalau berani datanglah Perak, buy one, tiba. Fun FF, ikhlas dari hati, part 3, mantap. Okay, OS guys, happy birthday Cap. Wih, bila masa birthday aku? GRR, dia ni ingatkan lah guys. GTR Uzai, tapi bulan 1 eh, birthday aku, salam dari Binjai, nah bandar alok. Wih, lain. SNS Hyper lagi, jangan lupa subscribe channel Hyper FF, road 300 subs, content jom. Nanti-nanti, wih, dia kasih berapa guys? 1, 2, 3, 4, 5. Alah, nampaknya tidak luck guys. Okay guys, jom kita spin. Tapi sebelum tu, okay guys, so dekat sini kita teruslah spin Fed Wheel terbaru ni guys. Tapi guys, korang boleh tengok situ diamond aku tak lawa. So inilah perkara yang sebenar. Okay, so macam biasa kita kena lawakan diamond. Okay guys, so jom kita give dekat orang guys. Biar video ni lama sikit. Okay, so kita give yang ni lah ni. Okay, so aku give dekat siapa? Milo lah, Milo. Okay, roti eh. Aku dah lama tak buat roti kan. So aku buat roti ni lah, roti ni. Roti tisu lah, roti tisu. Aku rasa dah pernah kot. Tapi aku harap tak pernah. Okay guys, jom kita spin Fed the Winter baru. Okay guys, so dekat sini korang boleh tengok. Kita screenshot lah dulu. Okay, dekat sini ada dua benda yang aku dah owned. So kita buang lah owned, iaitu parasuit dan juga surfboard eh. Okay, so awal-awal ni nak spin dengan dia kena 9 diamond. Okay, jom kita spin 9 diamond. Aku tak pernah dapat eh. Tak pernah luck. Kalau aku dapat, sumpah mantap. Okay, so kita tekan pakai trik tekan-tekan eh. Pakai trik tekan-tekan. Okay, sambung. Let's go. Dia terlajak. Okay, tekan-tekan. Let lu keluar jap. Sambung. Mana Fed Wheel? Oh lah. Let lu. Okay, let's go. Belum. Apa susah nak luck Fed Wheel ni? Aduhai, kenapa guys? Kenapa? Apa salah aku guys? Let's go. Tengok lagi, let's go. Walah eh. Spin je lah guys, aku rasa memang aku tak luck. Dah agak dah. Let's go. Okay, so ini kita dapat dia punya Desert Eagle terbaru. Dan last kali kita spin untuk mendapatkan ni dia. Mantap guys. Okay guys, jom kita pakai. Let's go. Okay guys, so total nak spin Fed Wheel ni korang kena ada 1542 diamond guys eh. Untuk korang spin lah. Kalau tak ada lah untuk nak dapatkan semuanya. So yang ni antara ni dengan ni, yang ni rate of fire eh. Yang ni kekurangan reload speed, so aku akan ambil yang ni lah. Sebab dia akan ada rate of fire dan akurasi. Mana lagi nice, kita ambil yang ni lah guys eh.
Okay guys, so total dia 1500 kan, korang boleh tengok eh. Okay guys, jom kita pakai dan juga senjata lagi satu tu. Rifle, dekat bahagian rifle dekat Kingfisher, ini dia guys eh. Wih, mantap guys, so kita bawa lobby guys. Ini dia guys, mantap tak mantap. Okay guys, jom kita tengok-tengok jap. Okay guys, aku rasa kita nak review custom. Sebab aku dah lama tak main custom, so aku nak ajak Milo main custom eh. Okay guys, so kita buat custom dulu. So let's go. Okay guys, so kita dah masuk ke dalam game. Milo lah. Milo. Dia tanya, risau kau tertekan ni. Oh, Skyler, sakit takkan kat dalam dia tu. Sakit kan? Itu guys, itu satu round tapi tak headshot guys. Dia headshot ke kandang atas. Okay guys, so ini round ketiga. Headshot, ada satu kali. Dia punya red fire kan? Kat tak, yang ni kan tambah red fire kan? Tahu, sebab aku tembak headshot je kot. Ya kot. Adakah kita boleh settle dalam masa yang terdekat? First blood. Oh ya.
Kejap dah masa ni. Magazine dah, aku magazine. Magazine eh? Ah, 24. Ah, ni tambah magazine ni. Aku lupa guys, tambah apa guys. Ya, jai cuba tengok reload speed ni. Ah, cepat. Buang satu. Okay. Ah, aku lambat. Cuba ulang balik. Panas sana lah. Hey, eh, kau panas mana? Aku saja nak melambatkan sikit guys sebab tu aku pakai. Oh, first blood. Semua merah ke ada ada ni? Ada eh. Juga aku review bundle ni sekali eh. Wait, baiklah masa bundle. Tengah. Eh sini kat atas eh. Dah lama tak nampak Milo headshot di game ni tu.
Makan. Aku kat belakang. Allah. First blood. Kau dah berapa kali headshot? Kau berapa kali headshot? Aku kena tak dah. Kat kau, kat kau. Dia tak kasi chan ni. Dah. Uish. Palak ke sini. Eh, kita tak ada tak ya. Ah, kasi make kit. Ini kalau kau kena headshot ni payah. Tapi tu lah, headshot ni tak sakit lah. Dah shot. Nampak baik jauh dekat je. No comment baik gila. Dah nasi elak lah lah. Jangan lobby. Pakai suara kau. Okay lah guys, aku rasa mungkin sampai itu je lah video kali ini. Kalau korang suka, jangan lupa tekan button like, subscribe and lonceng notification. Okay guys, kalau korang nak join get our chat family, korang boleh tekan dekat link description. Okay guys, so dekat sini our chat family sedang mencari 5 orang member guide baru guys. Dekat situ ada rules, so korang boleh PM lah dekat nombor di situ, okay. Okay lah guys, aku rasa mungkin sampai itu je video kali ini. Assalamualaikum and bye bye. Imak Nasrul. Eh, Nasrul pula. Rindu Nasrul kan? Kau rindu eh? Rindu. Okay guys. Ini fun-fun je kan? Jangan ambil serius. Okay, bye-bye. Wah, betul-betul.